Pengarah dan penerbit Tersoho, Syamsul Yusof 38, tidak menolak meneruskan projek filem peninggalan seniman legenda Allahyarham Tan Sri Jean Syamsuddin iaitu Pasir Salak King of the River yang dirancang sejak 1993. Namun, Syamsul berkata, dia perlu memilih kisah epik terbaik bersesuaian dengan perbelanjaan yang bakal dikeluarkan biarpun beberapa kerajaan negeri seperti Melaka, Terengganu dan Perak berminat bekerjasama dengannya menghasilkan filem epik mengenai pahlawan sebelum negeri. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Sebenarnya, banyak negeri berminat bekerjasama namun masih dalam proses perbincangan. Seperti diketahui, kita mempunyai banyak pahlawan terbilang. Jadi, saya sedang memilih legenda mana yang terbaik dan bersesuaian dengan bajet. Saya mahu menghasilkan filem yang mampu mempertingkatkan kualiti dan mencabar kreativiti saya sebagai pengarah serta penulis. Untuk ini, ia memerlukan kos yang tinggi. Namun, saya tidak menafikan ramai meminta saya menghasilkan filem Datuk Maharaja Lelar iaitu tokoh terkenal di Pasir Salak. Garis masa kisahnya juga 20 tahun sebelum Mat Kilau. Boleh dikatakan kisahnya agak relevan, katanya kepada BH Online. Bagaimanapun, Syamsul berkata, dia sudah bertemu anak arwah Jeans untuk meneruskan projek filem Pasir Salak. Namun, tidak banyak yang boleh dikongsi, memandangkan masih dalam proses perbincangan. Saya sudah berbincang dengan anak arwah Jeans. Dia menghubungi saya meminta meneruskan filem Pasir Salak. Saya fikir kenapa tidak, ini kerana ia niat murni, memandangkan arwah sudah membuat kajian. Arwah juga pernah menerima dana tetapi tidak mencukupi ekoran itu. Projek berkenaan tergendala. Skrip asal dan props seperti senjata sudah ada, cuma tinggal menyambung penggambaran sahaja, katanya. Bagi Syamsul, dia memerlukan bajet sekurang-kurang 20 juta ringgit untuk menjayakan filem pahlawan Melayu Perak itu. Saya percaya bukan saya sahaja, malah penonton juga mahukan filem dengan hasil kualiti yang lebih baik dan semua ini memerlukan belanja besar. Untuk mencapai standard seperti filem Korea Selatan, kalau tanya saya, ia memerlukan 20 juta ringgit. Sebab saya sudah buat kajian, banyak benda diperlukan, seperti lensa sahaja sudah mahal. Kalau kerajaan beri 10 juta ringgit pun saya boleh buat, tetapi agak sayang jika tidak buat sebaiknya. Mat Kilau bukanlah teruk, tetapi ia hanya memberikan kualiti lebih memuaskan. Cuba bayangkan kalau ia mempunyai bajet besar, pasti lebih bagus, katanya. Terdahulu, media ada melaporkan kerajaan Terengganu sedia bekerjasama dengan Syamsul untuk pembikinan filem pahlawan Terengganu seperti Haji Abdul Rahman Limbong dan Tok Ku Paloh.